Amin pergi tinggal aku, tapi semua janji masih ada. Malam tu hujan lebat, tapi hati aku lagi basah dari baju aku yang lembap. Dunia rasa macam berhenti berputar, cuma tinggal aku seorang dalam gelap. Assalamualaikum semua. Aku Wawa. Aku tak pernah sangka rumah tangga aku yang nampak normal boleh runtuh macam kaca pecah 1000 keping. Amin, suami aku. Orang luar tengok kita perfect, tapi dalam rumah semuanya dah berubah. Hari tu dia pulang lambat, mata dia kosong, senyum nipis. Aku cuba buat macam biasa, tapi hati aku dah rasa dingin. Malam tu, aku masuk bilik dia, jantung berdegup kencang. Laci dia terbuka sikit, ada kertas tersembunyi. Aku tarik perlahan-lahan, tangan aku mengeletar. Surat tu, Amin, tulis semua benda yang dia rasa. Dia tulis dia penat. Penat dengan aku. Penat dengan rumah tangga ni. Penat dengan hidup yang kita bina sama-sama. Dia minta cerai. Aku tak faham. Aku menangis diam-diam. Tapi tak sampai 10 minit lepas tu, Amin masuk bilik. Mata dia merah, badan dia tegang. Wawa, kau baca surat tu kan? Dia tanya perlahan tapi tegas. Aku angguk je. Tak mampu cakap apa lagi. Dia tarik nafas panjang. Duduk di tepi katil. Aku tak sangka nak cakap ni. Tapi, aku tak boleh terus berpura-pura. Aku still sayang kau. Tapi hati aku dah jauh. Aku rasa kita hilang arah. Aku tak nak kau terus sakit dengan aku yang makin jauh. Aku hancur. Air mata jatuh. Tapi, kenapa? Kenapa kau tak cakap awal? Aku bisik, suara tersekat. Amin tunduk. Aku takut kau marah, takut kau kecewa. Tapi sekarang, kita kena realistik. Aku dah cuba, tapi aku penat, Wawa. Penat untuk terus berpura-pura bahagia. Aku tak faham. Aku rasa seluruh dunia ni menindih aku. Tapi Amin terus, dia genggam tangan aku perlahan. Aku minta maaf, tapi perceraian ni jalan terbaik. Aku tak nak lagi kita saling menyakiti. Aku tergamam. Hujan kat luar makin lebat. Kita duduk diam, cuma bunyi hujan dan degup jantung aku. Amin akhirnya bangun, pergi ke pintu. Esok, kita pergi pejabat agama. Kita selesai ni dengan cara betul. Aku harap kau faham, aku still care tentang kau. Tapi kita tak boleh teruskan macam ni. Aku tengok dia pergi. Bayang dia panjang atas lantai. Hati aku remuk berkeping-keping. Aku menangis, tapi aku tahu ini realiti. Amin buat keputusan dengan cara dia, walaupun pedih. Hari-hari selepas tu, rumah sunyi. Tiada gelak ketawa, tiada langkah dia di dapur. Aku cuba hidup macam biasa, tapi setiap sudut rumah mengingatkan aku pada dia. Kadang, aku nak panggil dia, tapi takut luka makin dalam. Aku belajar satu benda. Kadang orang yang kita sayang bukan tak nak tinggal, tapi mereka tak mampu lagi. Luka ni dalam pedih, tapi aku belajar berdiri sendiri. Aku Wawa, dan walaupun dunia hancur, aku masih ada diri aku sendiri. Malam tu, aku duduk sorang kat balkoni. Hujan masih turun. Aku tarik nafas panjang dan bisik pada diri sendiri. Kalau Amin bahagia tanpa aku rela. Tapi kenangan kita, janji kita, takkan aku lupakannya. Sampai bila-bila. Hujan jatuh malam ini, membasahi hati yang sedih.
sepi. Kenangan kita dulu manis, sekarang tinggal pedih di sini. Aku coba bertahan sendiri, walau luka ini takkan sembuh lagi. Semua janji yang kau tinggalkan masih berdiri dalam hati. Bayangmu hadir dalam mimpi, senyummu masih kuingati. Walau kau pergi jauh dari sisi, hati ini tetap menanti. Aku coba bertahan sendiri, walau luka ini takkan sembuh lagi. Semua janji yang kau tinggalkan masih berdiri dalam hati. Kadang aku menangis diam, kadang aku tersenyum palsu. Tapi satu yang pasti di dalam hati, cintaku tetap untukmu. Aku coba bertahan sendiri, walau luka ini takkan sembuh lagi. Semua janji yang kau tinggalkan masih berdiri dalam hati. Hujan jatuh malam ini, hati ini tetap menunggu.